Bila kita dah tahu dia punya requirement dan kita dah tahu dia punya bagaimana nak buat calculation dan sebagainya, barulah kita mula kita punya coding lah. Okay, macam biasa kita buka Jupyter Notebook. Untuk permulaannya kita nak buat dia punya interface ataupun kita panggil, kalau kita tengok dekat sini kita panggil dia sebagai welcoming message ataupun instruction. Okay, untuk welcoming message dengan instruction ni boleh guna apa-apa yang kita rasa sesuai lah untuk buat welcoming message dan instruction. Okay, dalam kes ni saya akan gunakan while loop lah. Jadinya dalam while loop tersebut dia boleh pilih sama ada nak kira line ke, nak kira dia nak masuk line punya, maksudnya dia nak masuk line punya kelas ke, ataupun dia nak masuk cylinder punya kelas, ataupun dia nak quit daripada program tersebut. Okay, untuk yang itu kita mulakanlah dengan satu objek. Katakan saya namakan objek saya adalah choice. Okay, dan choice ni dia punya parameters adalah none lah untuk choice. Lepas tu kita mulakan dengan while. While choice not equal to 0. Okay. Sekiranya choice tersebut tidak sama dengan 0, maka dia akan berada dalam loop inilah, loop ini. Okay, kita akan print okay. Kita buat ni welcome to simple calculator. Contoh calculator. Okay. Choose. Please choose. Please choose. Ini kita nak user kita pilih lah apa benda yang dia nak. Contohnya kosong kita nak quit. Okay. Yang kedua, yang pertama line. Kita akan beritahu untuk kira apa distance dan juga distance dan slope lah. Okay. Yang kedua adalah cylinder. Di mana cylinder kita akan kira dia punya volume and surface area. Surface. Jadi ini yang kita punya user kena pilih lah. Okay, dah siap dah kita punya welcoming message ya. Lepas tu kita nak dia masukkan pilihannya. Choice sama dengan input. Kita tulis my choice. Okay. Ataupun choice sahaja pun boleh, tak ada masalah. Maka user akan masukkan dia punya input kat sini dan dia akan masuk dalam objek ni lah. Okay. Jadinya user akan pilih daripada 0, 1 dan 2 lah. Sekiranya kita nak buat yang lain-lain dan sebagainya, kita boleh tambahlah berapa banyak choice untuk calculation yang ni. Untuk kes ni kita nak buat 2. Okay.
Lepas tu kita nak uh, generate ataupun kita nak buat control dia punya ni lah. Bila user masukkan kosong, apa yang akan berlaku? Bila user masukkan satu, apa yang berlaku? Bila masukkan dua, apa yang berlaku? Okey, contoh dalam ni saya akan gunakan if punya control saja. If and if dan else, sebab kita ada tiga pilihan. If choice equal to 0. Okey, jadi ya, sekiranya user masukkan 0, kita akan print lah. Print thank you. Contohnya lah. Thank you and goodbye. Okay. Okay. Itu jika user pilih nombor kosong. Sekiranya user pilih nombor 1, dalam kes ni saya akan pass dulu lah sebab kita belum buat apa-apa lagi ni. Kita akan belum buat apa-apa instruction ataupun apa-apa link ataupun apa-apa kita tak panggil definition lah ataupun kelas yang kita nak panggil tersebut. Okay, next. Okay, elif choice equal to 2. Okay, maka saya akan pass dulu. Okay. Dan sekiranya user masukkan apa-apa nombor selain daripada 1, 2 dan 3, maka kita akan gunakan else lah. Else print invalid number. Invalid number, contohnya invalid choice lah. Invalid choice. Okay. Ini kita punya program ni lah. Program untuk dia punya instruction ataupun dia punya welcoming message. Okay, kalau kita run dia akan macam ni lah. Welcome to simple character, please choose. Kosong. Okay, kita pilih dulu. Contohnya 1. Okay, dia akan pass, dia akan masuk balik lah. Contohnya 2. Okay, dia akan masuk balik. Nombor 3. Dia akan keluar invalid choice. Bila kita pilih kosong, dia akan habis thank you and goodbye. Salah eja di situ. Okay, ini kita punya welcoming message. Ada berapa line? Ada 25 line untuk welcoming message saja. 25 line. Bukan sikit-sikit lah. Okay, yang berikutnya, rancangan kita yang berikutnya, kita nak buat kelas punya objek. Okay, kelas punya betul lah, lebih kurang macam tu. Line punya kelas. Ataupun kita panggil dia sebagai objek lah. Okay. Sebelum kita pergi kepada line tersebut, maka kita nak buat satu apa dipanggil satu function. Okay. Di mana function ini akan membezakan antara line ke silinder ke dan sebagainya. Untuk membuat function, kita akan jumpa pada video yang berikutnya. Jumpa lagi.